ya nos cruzamos ni con la tarde. Mira la mía. Y aquí viene yo. Oh. Y aquí se arruma. Y por aquí. Wow, tapi kayak gue sih kon. Mana? Kita ketam deh ya. Nuk si pawan niko, nuk sam niko. Mia ada inga? Mia, dal nak kamera aja. Cukup ni sana. Tau gigi sama nah. Ya ni kan rai kan, panggil dia burung dokce. Bunyi mention rai jok. Lok sama ni ko. Wah ada di tebang ah. Yang mau mah baik tanah kengkeng mana. Namun kini cuma ode, nak cuma like kai, subscribe kai. Aku dokce kau cina je aku deh. Namun gua konten aku mention kita. Mungkin mau. Aku dah nampak deh video aku tadi siapa nama siapa teman kan? Dan yang bomo nama Mia orang tau orang aku kan? Nah, tau lagi siapa mantai jok? Jok semua ah, orang mana nama jok? Ini kau dia orang jengah, jok kau dia punya nama ya burung, nah atau si orang nah? Yang kau dia tu naik nok, yang dia nak up lagi ha? Di mana mana kau cium, jok kau tu naik nok ya kau dia? Aku berpengalaman lagi. Ini masih jalan tuan, mai tak kau mian abang kamu. Tahu tan ki cibrem mangga sih pengen ki cibrem manggu bade. Yan mian tuan ni, siapa jok ini tu mian tuan ni mana? Am shot kan? Mana? Ya mahu kali mana? Ya mian. Tujuan ki tak kau mungkin na cibrem dongjo bade. Yan shogun men mian semua ayam mana dia cibrem mangga dongjo. Tadi dia. Dong phân yếu mến mẹ đúng không? Mặt nạ hả? Mẹ đến tới sân mặt nạ hả? Rồi một khả năng hoa như mình là mẹ em dễ dục. Nhưng anh đi tới sân mặt nạ hả? Bạn nghĩ rồi chứ? Một tâm đồng phân chấm. Bỏ nạ đồ này dục. Chỉ có để một khả năng xí răng bởi ai sẽ thân mặt nhé. Ro ani kat sana nak tampuk dona nang ayok aku deh. Buat ni ragen semua dia wan kemarin. Ni andi tadi menjuk atau mereka dalam sungai cair nuk.